Wan Agil Wan Hassan dan perunding pengangkutan Rosli Azad Khan mencadangkan agar sebuah biro khas ditubuhkan untuk mengawal selia serta menjaga industri penerbangan Sabah dan Sarawak bawah pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia. Mereka berpendapat cadangan untuk mempunyai pihak berkuasa berasingan bagi dua negeri itu dibimbangi akan melanggar undang-undang antarabangsa. Wan Agil yang sebelum ini bertugas di Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat bersetuju wakil dari Sabah dan Sarawak ditempatkan dalam CAAM untuk menangani urusan penerbangan di dua negeri itu. Rosli pula berkata pihak berkuasa penerbangan mesti mewakili negara secara keseluruhan kerana ia perlu menandatangani protokol antarabangsa untuk mentadbir undang-undang dan peraturan pertubuhan penerbangan awam antarabangsa, iaitu agensi bawah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Katanya tiada peruntukan dalam undang-undang penerbangan antarabangsa bagi sesebuah negeri untuk menubuhkan pihak berkuasa penerbangan awamnya sendiri.